Selamat datang kluster mahkamah. Hari ni kak, kenapa akak datang ke mahkamah? Memang akak dah simpan di dalam hati akak, bila akak tersebarnya bekas Perdana Menteri kita Mahdi Yadin Yassin tentang kes penyalahgunaan wang haram 232.5 juta. So bila kes dia pada hari ini, akak memang dah berhasrat akak hadir. Akan mengatakan bahawa selamat datang kluster mahkamah. Sebab sebelum ni dia mengata dan menghina Datuk Seri Najib. Berbagai-bagai perkataan yang dikeluarkan menghina Datuk Najib. So kifarah Allah pada pagi Jumaat ini kena pada diri dia sendiri. Sebab tu akak hadir ke mahkamah ni sebab nak menyampaikan kluster mahkamah 2.0.